Pak. Napa? Okay, okay. Boleh ceritakan secara ringkas macam mana suku akhir hari tu kemenangan, boleh katakan selesa ke? Macam mana Ayub melihat saingan pada suku akhir hari tu? Suku akhir tu, alhamdulillah saya rasa memang rezeki kami, saya rasa mudah pada second half. Pada suku akhir pertama tu memang agak struggle lah untuk mendapatkan jaringan, tapi alhamdulillah pada second half dan second suku akhir kami dimudahkan lah. Masa permainan tu lebih baik lah. So di separuh akhir lagi sukar, lawan musuh tradisi, ulangan final tahun lepas pula. So apa expectation daripada Pahang Rangers kali ni? Saya pasti satu pertandingan, apa, perlawanan yang sengit lah. Rata-rata pemain Pahang mempunyai chemistry yang lama lah. Kita tak saksikan yang mereka mempunyai satu squad yang terbaik dan kualiti. Dan saya percaya juga dengan player-player yang terbaru yang gabung oleh Selangor ini akan memberi saingan yang hebat lah, and harap menjadikan satu perlawanan yang berkualiti. Kalau kita tengok daripada kedudukan liga tu, Pahang Rangers satu-satunya pasukan yang tak pernah kalah. Jadi adakah itu menunjukkan Pahang Rangers kali ini tim yang jauh lebih baik daripada sesi lepas? Saya rasa mungkin jugalah. Yalah, kita tahu saya tahu yang mereka dah satu-satunya pasukan yang mempunyai chemistry yang sangat lama, 4-5 tahun untuk siapkan satu pasukan, and memang tak dinafikan mereka cukup hebatlah di peringkat kumpulan. So sebagai kapten sendiri, apa harapan, apa target peribadi untuk perlawanan separuh akhir kali ini? Semestinya untuk juara juga, and saya ingin membantu pasukan lah untuk memberi yang terbaik lah. Itu saja. Motivasi kawan-kawan menghadapi separuh akhir? Harap mereka prepare lah daripada physical dan mentally, and harap semua player dalam keadaan baik lah. And motivasi, saya rasa saya akan bagi diorang panas sikit lah. Alright, thank you. Alright.